penduduk terjejas banjir di seluruh negara mendapat perhatian banyak pihak. Tinjauan RTM di beberapa kawasan terjejas banjir sekitar Muar Johor mendapati kerja-kerja pembersihan sedang giat dilaksana sukarelawan dari pelbagai latar belakang. Ia bukti keutuhan semangat keluarga Malaysia untuk saling membantu terutama ketika berdepan situasi sukar. Dengan semangat kerjasama yang tanpa berbelah bagilah, sebab mereka start masuk bermula jam 8 pagi dan habis sehingga pukul 6 petang. So kita pun tak ada menyediakan apa-apa kecuali kita sediakan makan minum saja. Semangat diorang sangat-sangat untuk membantu. Saya rasa tanpa bantuan mereka, bangsa-bangsa banjir untuk menghadapi hidup-hidup selepas banjir ini amat periklah bagi saya. Alhamdulillah, memang ringan sangat. Pinggan mangkuk semua dah settle dia orang buat. Tinggal saya basuh-basuh baju je lah kan. Barang-barang basah sebab kita nak recycle balik. Mana yang boleh pakai terpakai, tak boleh kita buang kan.